السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Naqulu billahi taufiq. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Azza wa Jalla, pada pagi ini kita bertemu lagi bagi menyambung bacaan kitab Qisas ataupun Qasas Al-Anbiya, kisah para nabi, dan kita telah sampai pada muka surat 125. 125, perenggan yang paling bawah sekali. Kisah Nuh juga disebutkan di sejumlah bahagian terpisah dalam Al-Quran. Situ ya. Sekejap saya nak buka yang dalam bahasa Arab. Saya lupa nak tengok dalam kitab bahasa Arab tadi. Surah Ghafir. Surah Al-Qum, surah. Tak apa, kita tengok ni. Yang kita terjemahan tak apa. Kisah Nuh juga disebutkan di sejumlah bahagian terpisah dalam Al-Quran. Dan kisah ini disebutkan Allah memuji Nuh alaihissalam dan mencela siapa pun yang menentangnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa, yakni surah nombor 4 ayat 163 sampai 165 ya. Kalau dalam mushaf kita, dalam mushaf maknanya muka surat 104, boleh cek lah. Dalam mushaf kita muka surat 104. Kan yang di atas sekali itu kan ayatnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Ini dia. Ya? Allah Ta'ala kata, dan sesungguhnya kami telah wahyukan, inna awhayna ilaika, sungguhnya kami telah wahyukan kepada engkau, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama awhayna, sebagaimana kami telah wahyukan ila Nuhin, kepada Nabi Nuh alaihi salam, wa nabiyyina min ba'dihi, dan kepada para nabi selepasnya. Wa awhayna ila Ibrahim, dan kami telah wahyukan kepada Ibrahim alaihi salam, wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub, dan Ibrahim, Ismail anak dia, anak Nabi Ibrahim, Ishaq anak Nabi Ibrahim juga, daripada isterinya Sarah, Ismail daripada Hajar, wa Yaqub, dan Yaqub anak kepada Nabi Ishaq, kan, cucu kepada Nabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam, wal asbati wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa atayna Dawud zabura, dan kami telah berikan kepada Daud itu, Daud kitab Zabur, kan, yakni Yaqub dan anak-anak cucu dia, Nabi Isa, Nabi Ayyub, Nabi Yunus, Harun dan Sulaiman, dan kami telah memberikan kitab Zabur kepada Daud. Dan ada beberapa rasul yang telah kami ceritakan kepadamu sebelumnya, dan ada beberapa rasul lain. Banyak lagi rasul yang tidak kami kisahkan, kami ceritakan mereka kepada
kepada kamu. Dan kepada Nabi Musa, Allah Ta'ala berfirman, Allah Ta'ala bercakap langsung. Wa kallamallahu Musa takliman. Allah bercakap dengan Nabi Musa alaihi salam. Jadi ini ayat mengisbatkan tentang sifat kalam. Sifat Allah Ta'ala bercakap, berkata-kata dengan apa bahasa yang Allah Ta'ala inginkan. Dan perkataan Allah Ta'ala itu bersuara dan berhuruf yang didengari. Suara dan huruf yang didengari. Ya, tidak seperti mana kalam makhluk. Tentulah kalam yang layak bagi kebesaran Allah Azza wa Jalla. Dan Allah telah bercakap dengan Nabi Musa. Jadi wa kallamallahu, dan Allah telah bercakap. Allah bercakap Musa akan Nabi Musa alaihissalam takliman, cakap secara langsung, tidak ada perantara di antara Allah dan Nabi Musa. Yakni kalau rasul-rasul yang dengan perantara Jibril alaihissalam. Baik. Jadi ahlul kalam mereka tidak mengisbatkan ni. Dia berkata kalam Allah Ta'ala bukan kalam yang hakiki. Dia berkata kalam Allah Ta'ala kalam yang maknawi, kalam nafsi, kan, dalam diri dia. Kalau dia berkata kalam yang hakiki ni bercakap macam makhluk bercakap, sama dengan makhluk. Jadi Allah Ta'ala tu tidak bezalah dengan makhluk, kata dia bang. Ya? Dia berkata jadi Allah Ta'ala sifat kalam tu ada dalam diri Allah dan tak berpisah daripada Allah Ta'ala, dia berkata. Jadi bagi mereka Allah Ta'ala tidak bercakap. Dan mereka pula menentukan Allah Ta'ala ni tak boleh nak bercakap. Sedangkan Allah Ta'ala dia kata dia boleh bercakap. Dan dia bercakap bila dia nak bercakap. Jadi ahlul kalam mereka menafikan sifat berkata-kata bagi Allah. Kan? Jadi ahlul iman, ahlul sunnah wal jamaah yang hakikatnya mereka mengisbatkan bahawa Allah Ta'ala bercakap. Allah bercakap bila dia nak bercakap. Ikut suka dia. Kan? Jadi maknanya tidak siapa yang boleh menghalang dia bercakap, dan dia bercakap maknanya dengan suara yang didengari. Dan Allah akan bercakap dengan hamba-hamba dia pula di hari akhirat nanti. Kan? Di dalam syurga Allah akan bercakap dengan orang-orang, dengan ahli syurga. Allah akan tanya mereka. Kan? Jadi Allah Ta'ala akan bercakap dengan mereka. Begitu juga Allah Ta'ala bercakap dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam semasa di dunia sebelum akhirat. Ketika mana Isra' dan Mi'raj itu kan. Ketika Isra' dan Mi'raj itu. Ketika difardukan kepada Nabi SAW solat 5 waktu. Kemudian rusulan, para rasul, kata Allah Ta'ala, para rasul mubasyirin, yang memberi khabar gembira. Rasulan mubasyirin, para rasul yang datang membawa khabar yang gembira tentang syurga dan balasan kebaikan kepada orang-orang yang beriman. Ya. Wa munzirin, dan para rasul yang datang membawa peringatan yang menakutkan. Jadi maknanya para rasul ini adalah tugas mereka mengingatkan manusia tentang janji-janji Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah sediakan untuk orang-orang beriman daripada kenikmatan syurga, kan? Dan balasan siksaan untuk mereka yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melakukan kesyirikan, kekufuran, kan? Gitu. Jadi mana Allah dah beri perjanjian, Allah dah beri janji dia kepada hamba dia. Jadi kita disuruh minta, walaupun Allah Ta'ala dah janji kepada kita, maka kita disuruh kita meminta, menunjukkan kita ni berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita sentiasa berhajat. Bila kita berhajat, kita minta lah kepada Allah, dan Allah ajar kita macam mana kita nak minta, kan. Antaranya dalam surah Al-Imran yang kita telah beritahu pada minggu lepas berkenaan dengan ayat 194. Ayat 194 Allah Ta'ala sebutkan tentang doa 194, 193, kan? Doa Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Kan? Ini doa yang diajar oleh Allah Ta'ala untuk kita berhafal dan kita baca. Gitu. Jadi wa munzirin li'alla yakuna linnas, supaya tidak adalah bagi manusia, ya, supaya tidak ada alasan bagi manusia
untuk membantah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila? Di akhirat nantilah. Ya. Setelah rasul-rasul itu diutuskan. Maknanya memang Rasulullah dan para rasul ni mereka dah menyampaikan kepada umat mereka. Ya, jadi mana tak ada alasan di akhirat besok bahawa Nabi kami tak cerita pun, tak ada pun Rasul datang kepada kami, tak. Allah telah utuskan kepada masing-masing umat akan Rasul mereka. Supaya mereka mengikutinya dan beriman kepadanya. Jadi Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Kemudian seterusnya dalam surah, masih lagi dengan ke dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam. Dalam surah Al-An'am ayat 83 sampai 87, surah nombor 6, ya, kita tengok surah nombor 6 ayat 138. Maaf, ayat 82, 80 sampai 87, muka surat 138. Boleh buka Quran, tengok muka surat 138. Kita boleh baca di situ ayat Al-Qurannya. Okey. Bermula daripada ayat 82 di atas tu, ya, sampai ayat 87. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Cuba kita tengok makna dia. Di sini Allah berfirman, dan itulah keterangan kami yang kami berikan kepada Nabi Ibrahim untuk menghadapi kaumnya. Kami tinggikan derajat siapa yang kami kehendaki. Sesungguhnya Rabbmu Maha Bijaksana, Tuhanmu Maha Bijaksana. Maka Maha mengetahui, dan kami telah menganugerahkan Ishaq dan Yaqub kepadanya. Ini Ishaq, anak Nabi Ibrahim, Yaqub cucu dia, alaihissalatu wassalam. Kepada masing-masing telah kami beri petunjuk. Dan sebelum itu kami telah beri petunjuk kepada Nuh dan kepada sebahagian dari keturunannya Ibrahim, keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam, iaitu Daud, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa dan Harun. Dan demikianlah kami beri balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Ya, jadi maknanya faham di sini bahawa barang siapa yang melakukan kebaikan, dia akan dapat balasan kebaikan sama ada di dunia ataupun di akhirat. Dan Zakaria, Yahya, Isa dan Ilyas semuanya termasuk orang-orang yang saleh, yakni para Nabi. Dan Ismail dan Ilyasa, Yunus dan Lut, masing-masing kami lebihkan derajatnya di atas umat lain pada masanya.
pada zaman mereka. Dan kami lebihkan pula darjat sebahagian daripada nenek moyang mereka, keturunan mereka dan saudara mereka. Kami telah memilih mereka menjadi nabi dan rasul, dan kami beri petunjuk kepada jalan yang lurus. Dan ila akhiri al-ayah, ayat seterusnya. Ini apa yang Allah sebut tentang kisah Nabi Nuh AS, dan disebut sekali dengan kisah para anbiya yang selepasnya. Kemudian lagi, kisah Nabi Nuh AS juga disebut dalam surah Al-A'raf. Sudah disampaikan di atas. Begitu juga dan disebut. Kemudian Allah sebut dalam surah At-Taubah. Dalam surah At-Taubah, ayat 70, muka surat 198 dalam Quran kita. Kita boleh buka 198. Ini. Masih lagi kisah tentang, disebut, dikaitkan dengan kisah Nabi Nuh alaihi salam. Baik, kita lihat. Ayat 70. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Alam ya'tihim, tidakkah telah datang kepada mereka, yakni kepada kaum Quraisy itu, pada pokok musyrikin Mekah tu, Naba ni cerita lah, surah An-Naba, surah cerita kan. Jadi naba'ul ladzina min qablihim, cerita kisah orang-orang yang daripada sebelum mereka. Siapa? Daripada kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Ad, kaum Nabi Hud, yakni kaum Ad. Kaum Ad mereka adalah kaum kepada Nabi Hud alaihi salam. Dan kaum Samud, dan mereka adalah kaum bagi Nabi Saleh alaihi salam. Wa kaum Ibrahim, dan kaum Nabi Ibrahim. Wa ashabi Madyam, dan kaum penduduk kota Madian. Wal mu'tafikat. Al-mu'tafikat ni dia terjemah di sini, apa dia kata di sini, penduduk negeri yang telah musnah. Penduduk negeri yang telah musnah. Kemudian atathum, telah datang kepada mereka rusuluhum, oleh para rasul mereka. Oleh para rasul mereka bil bayyinati, dengan membawa segala keterangan. Fama kana Allahu liyazlimahum, dan tidaklah Allah menzalimi mereka, walakin akan tetapi kanu, mereka anfusahum yazlimun, mereka sendiri yang menzalimi diri mereka. Inilah. Baik, kemudian kita lihat dalam kisah Nuh, dan dalam surah Yusuf dan Hud. Kisah Nabi Hud sudah disebutkan sebelumnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ibrahim, surah Nabi Ibrahim, surah nombor 14. Surah nombor 14, muka surat 255. Boleh buka muka surat 255. Kita ada Quran kan? Sambil-sambil kita baca Al-Quran, kita tadabbur, menghayati makna dia, apa yang disebut di sini tentang kisah para Nabi. Terutamanya kita mesti dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam, muka surat 256 lah, 256. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا
Inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi syakkim mimma مما تدعوننا إليه مريب. Tengok. Jadi Allah Ta'ala kata, alam ya'tikum, tidakkah datang kepada mereka, kamu semua, kum tu kamu lah. Tidakkah pernah datang kepada kamu semua, naba'ul ladzina min qablikum, kisah orang-orang yang daripada sebelum kamu, ya, iaitu kaum Nabi Nuh, kaum Ad, kaum Samud, dan orang-orang yang datang selepas mereka. La ya'lamuhum illallah, tidak mengetahui tentang mereka itu kecuali hanya Allah. Ja'atuhum rusuluhum, telah datang kepada mereka para rasul mereka, bil bayyinati, dengan segala keterangan, segala penjelasan. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, maka mereka tadi menolak, membawa menutup mulut-mulut mereka dengan tangan mereka. Dia ambil tangan dia pun dia tutup mulut ni. Ya. Kerana apa dia kata? Kerana kebencian lah, tak suka lah. Wa qalu inna kafarna, dan mereka berkata kami kafir. Sesungguhnya kami ni kafir, kami tak percaya, kami ingkar. Bima ursiltum, dengan apa yang telah kamu utuskan dengannya. Wa inna, dan sesungguhnya kami lafi syakkin, berada dalam keraguan. Mimma tad'una, daripada apa yang kamu ajak kami ilaihi kepadanya, murib, kami ragu-ragu. Okey. Itu kami ragu-ragu lah. Kami tak boleh terima apa yang kamu ajak kami kepadanya, kerana kami tak percaya. Kan? Tak yakin lah pasal dia. Begitu. Kemudian Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Isra, surah nombor 17, ayat 17 juga. Muka surat 283. Muka surat 283. Boleh tengok 283. Masih lagi dalam kisah Nabi Nuh. Tak habis lagi kisah Nabi Nuh ni. Kan? Ayat, dia kata sini, ayat 17. Satu ayat je. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa kam ahlakna minal quruni min ba'di Nuh. Wa kafa bi rabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira. Wa kam ahlakna, dan berapa banyak dan sudah berapa banyakkah kami telah binasakan. Ini surah, dan dia tanya, wahai keturunan orang yang kami bawa bersama Nuh, kan? Sini sesungguhnya ni ayat 3 surah Isra, ayat 17 bawah tu saya silap. Ni tengok kepada ayat 3 dulu, ayat 3 sebelum pergi ayat 3:17. Saya cek yang bawah tu ayat surah Isra ayat 17. Sebenarnya sebelum tu ayat 3 dulu baru pergi ayat 17. Kan? Ayat 3. Pusat sebelah ya. Dzurriyyatan man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan syakura. Ayat 3. Wahai keturunan orang yang kami bawa bersama Nuh, sungguhnya dia Nabi Nuh adalah hamba Allah yang banyak bersyukur. Kemudian ayat 17, dan berapa banyak kaum setelah Nuh yang telah kami binasakan. Jadi maknanya ada kaum-kaum selepas Nabi Nuh ni, maknanya kan kaum Ad, kaum Samud kan, dan seterusnya. Yang telah kami binasakan, dan cukuplah Rabbmu yang maha mengetahui, maha melihat dosa hamba-hambanya. Kemudian lagi dalam surah Al-Ahzab pula. Surah Al-Ahzab ayat 7. Surah Al-Ahzab ayat 7. Surat berapa? Saya tak tengok tadi. Muka surat 418. Surah nombor 33, muka surat 418 kalau mushaf ni. Okay. Satu ayat saja. 418. Tengok apa Allah Ta'ala kata di sana.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surat sebelah 119. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Dia. Ni. Allah Ta'ala kata, dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari para nabi dan dari engkau sendiri, dari Nuh, Ibrahim, Musa, dan Isa putra Maryam, dan kami telah mengambil dari mereka perjanjian yang teguh. Kemudian lagi dalam surah Fat, masih lagi kisah Nabi Nuh AS. Maksud banyak kan, Allah Ta'ala sebut dalam Quran ni, maknanya banyak tempat daripada dalam surah yang berbagai tentang Nabi Nuh AS kan. Surah nombor 38, muka surat 453. Tengok 453. Maksudnya banyak sangat kisah Nabi Nuh disebut dalam berbagai surah dalam Al-Quran. Sini tengok ayat 14, 12 sampai 14 lah. Surat 453. Cuba tengok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. Sampai sini. Jadi ayat 13 dan ayat 12, ada ayat sampai ayat 14. Kadzabat qablahum, telah mendustakan sebelum mereka, itu sebelum pokok musyrikin Mekah ni telah mendustakan rasul mereka, iaitu Nabi Nuh AS. Itu kaum Nabi Nuh telah mendustakan Nabi Nuh AS. Wa Adun, dan kaum Ad, mereka mendustakan Nabi Hud AS. Wa Fir'aun Dzul Autad, benar Fir'aun yang mempunyai kekuatan bala tentera yang ramai, dia telah mendustakan Nabi Musa AS. Dan kaum Fir'aun yang mempunyai tentera yang ramai telah mendustakan rasul-rasul. Bila dimaksudkan mendustakan para rasul, apabila didustakan seorang rasul, maka bermakna mereka telah mendustakan para rasul, kerana para rasul membawa perkara yang sama, iaitu tauhid. Wa Thamud, dan begitu juga kaum Thamud, yakni kaum Nabi Saleh alaihi salam, kan? Wa qaum Lut, dan kaum Nabi Lut alaihi salam, kan? Kaum Nabi Lut, iaitu di wilayah Sodom. Kemudian wa ashabul aikati, dan penduduk Aikah, Ulaika al-ahzab, mereka itulah golongan-golongan yang bersekutu menentang rasul-rasul. Maksudnya bersekutu ni maksudnya sama perangai mereka. Perangai mereka ni sama dalam menentang para rasul alaihi wassalatu wassalam. Semua mereka itu mendustakan rasul-rasul. Maksudnya dia tak percaya dakwah. Datang seorang rasul, mereka mendustakan rasul tersebut. Ini bermakna mereka telah mendustakan para rasul seluruhnya. Kenapa? Kerana kita sebut tadi bahawa para rasul datang membawa perkara yang sama, iaitu akidah, iaitu ibadah hanya kepada Allah. Maka pantas mereka merasakan azabku, kata Allah. Fahaqqa iqab. Maka pantaslah mereka merasakan azabku. Kemudian Allah Ta'ala berfirman dalam surah Ghafir. Surah Ghafir ataupun surah Al-Mu'min. Ayat 5 dan 6. Surah 5 dan 6. Surah nombor 40. Surah nombor 40. Bukan surat apa, tak ingat nanti. Tengok boleh. Kan? Surat apa? Surah nombor 40. Muka surat 476. 467. Muka surat 467. Surah Ghafir. Dan di sini Allah Ta'ala sebut. Ayat dia berapa? Ayat 5 dan 6. Satu ayat je. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. Allah kata sebelum mereka, sebelum puak musyrikin ni, kaum Nabi Nuh dan golongan-golongan yang bersekutu setelah mereka telah mendustakan para rasul, dan setiap umat telah merencanakan tipu daya. Setiap umat telah merencanakan tipu daya terhadap siapa? Terhadap rasul mereka. Jadi maknanya terhadap rasul mereka untuk menawannya, dan mereka membantah dengan alasan yang batil untuk melenyapkan kebenaran. Kerana itu aku tawan mereka dengan azab, kata Allah. Maka betapa pedihnya azabku, dan demikianlah telah pasti berlaku ketetapan Rabbmu terhadap orang-orang kafir. Sesungguhnya mereka adalah penghuni neraka. Ini apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Baik, kemudian Allah Ta'ala berfirman lagi dalam surah Asy-Syura. Surah Asy-Syura. Okay. Surah nombor 42 ayat 400, muka surat 483. Cuba tengok 483 surah Asy-Syura ayat 13. Ayat 13. Okey. Muka surat 484 lah, 484. Ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Dia yakni Allah Ta'ala telah mensyariatkan kepadamu agama yang telah diwasiatkannya kepada Nabi Nuh, dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu yakni Muhammad SAW, dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa alaihi wassalatu wassalam, iaitu tegakkanlah agama, keimanan dan ketakwaan, dan janganlah kamu berpecah belah di dalamnya. Sangat berat bagi orang-orang musyrikin untuk mengikuti agama yang kamu serukan kepada mereka. Allah memilih orang yang dia kehendaki kepada agama tauhid dan memberi petunjuk kepada agamanya bagi orang yang kembali kepadanya. Jadi maknanya alhamdulillah Allah Ta'ala pilih kita di kalangan orang-orang beriman. Yang kita ni lahir daripada kalangan orang beriman, kita membesar di kalangan orang beriman dalam keadaan kita tu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sana ada orang-orang yang lahir daripada kalangan keluarga beriman tapi dia tak beriman. Ada yang dilahir di kalangan masyarakat yang beriman tapi dia tak beriman. Ya, jadi kita Allah Taala beri kepada kita taufik dan hidayahnya, dan kita telah maknanya berpegang ataupun kita berada dalam keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita berdoa supaya Allah Ta'ala tetapkan iman kita, dan tetapkan iman kita di atas tauhid, di atas akidah yang murni daripada kesyirikan. Baik. Kemudian Allah sebut dalam surah Qaf, surah Qaf, surah nombor 50 ya, surah nombor 50. Ke surat 518. 518 surah Qaf. Ya. Ayat 12, 13 dan 14. Muka surat 518, 518, 12, 13, 14. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. Jadi Allah kata
Sebelum mereka, kaum Nuh, penduduk Ras dan Samud telah mendustakan rasul-rasul. Demikian juga kaum Ad, kaum Fir'aun dan kaum Lut, dan juga penduduk Aikah serta kaum Tubba'. Semua mereka telah mendustakan rasul-rasul mereka, maka berlakulah ancamanku ke atas mereka. Kemudian dalam surah Az-Zariyat, surah Az-Zariyat ayat 46. Cuba tengok Quran dalam surah Az-Zariyat, waz-zariyati dzarwa. Mana dia surah Az-Zariyat? Surah berapa? Dia surah Qaf. Surah nombor 51 selepas surah Qaf. Selepas surah Qaf. Surah Az-Zariyat. Ya. Ayat 46. Ayat 46. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. Dan kaum Nabi Nuh alaihi salam min qablu, daripada sebelum mereka, innahum kanu qauman fasiqin, mereka adalah kaum yang fasik. Allah sebut mereka adalah kaum yang fasik. Kemudian surah An-Najm, surah An-Najm, wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Surah nombor 53, muka surat 526. 526. Parah ni. Ayat yang ke-46. Bukan, ayat yang ke-52. Ayat yang ke-52. Kemudian muka surat 528. 528. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلموا وأطغى. Pendek ayat dia. Dan juga kaum Nabi Nuh sebelum itu, sungguh mereka adalah orang-orang yang paling zalim dan paling derhaka. Kemudian kisah Nabi Nuh AS dalam surah Al-Qamar. Allah Ta'ala sebut surah Al-Qamar, surah nombor 54. Ayat 5, muka surat 528. Lepas surah ni. Ayat berapa tadi? Surah Al-Qamar. Tadi dah sebut tadi kan? Sampaikan. Dah sebut dah. Surah Al-Qamar dah sebut dah. Kalau dalam surah Al-Hadid. Ayat 26. Surah Al-Hadid. Surah Al-Hadid. Surah besi lah. Surah 57. Muka surat 537. 537. Cuba buka 537. Okay. Ayat 26. 26. Di mana yang pergi belum muka surat 541. 51. Ayat tadi berapa? 26. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. Dan sungguh kami telah mengutus Nabi Nuh dan Ibrahim, dan kami berikan kenabian dan kitab kepada keturunan keduanya. Di antara mereka ada yang menerima petunjuk dan banyak di antara mereka yang fasik. Maksudnya ramai di antara mereka tadi adalah golongan yang fasik, yang tidak beriman kepada Allah. Jadi begitulah dia setiap umat. Setiap umat maknanya kebanyakan mereka adalah golongan yang kafir ataupun golongan yang fasik, yang musyrikin, yang musyrik, yang menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lihat pula dalam surah At-Tahrim. Surah At-Tahrim, surah nombor 66. Ayat apa tadi? Ayat 10. Muka surat 560. 560. Kita buka. Okey. Surah At-Tahrim ayat 10. 561 lah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Allah membuat perumpamaan bagi orang-orang kafir. Isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Kedua-duanya berada di bawah pengawasan dua orang hamba yang saleh. Iaitu isteri kepada dua Nabi ni. Kan? Di antara iaitu isteri Nuh dan isteri Lut. Nah, isteri Nabi Nuh dan isteri Lut keduanya berada di bawah pengawasan dua orang hamba yang saleh di antara hamba-hamba kami. Lalu kedua isteri itu berkhianat kepada kedua suaminya. Menjadi kafir. Tapi kedua suaminya tidak dapat membantu mereka sedikit pun daripada siksaan Allah. Dan dikatakan kepada kedua isteri itu, masuklah kamu berdua ke neraka bersama orang-orang yang masuk neraka. Wal'iyadzubillah. Ini apa yang Allah Ta'ala sebut dalam berbagai-bagai surah tadi dalam Al-Quran yang kita tengok tadi. Kita lihat keadaan kaum Nabi Nuh sebelum dan sesudah diutusnya seorang Rasul. Terkait kisah yang terjadi antara Nuh dan kaumnya berdasarkan penjelasan Al-Quran, hadis dan athar. Ya, riwayat para sahabat. Seperti yang telah kami sebutkan sebelumnya melalui riwayat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Rentang waktu antara Adam dan Nuh, maksudnya jarak masa, rentang waktu jarak masa di antara Nabi Adam dan Nabi Nuh alaihissalam terpaut 10 generasi. Maknanya bila sebut 10 generasi ini 1000 tahun lah. Kan? Ataupun kalau yang tidak berpegang kepada tahun jadi maknanya 10 kurun. 10 kurun, satu kurun 100 tahun. 10 kurun 1000 tahun. Mereka semua memeluk Islam. Mereka semua memeluk Islam. Seperti diriwayatkan Al-Imam Al-Bukhari, juga sudah kami sampaikan Al-Qarnu, Qarn maksudnya kurun, yang dimaksud adalah hadis ni adalah generasi atau masa lalu, kurun tadi. Setelah generasi-generasi saleh berlalu, maksud orang yang beriman, yang bertakwa tadi dah mati habis dah, terjadi sejumlah hal yang pada akhirnya memicu ni maksudnya membawa ataupun mendorong manusia yang ada saat itu untuk menyembah berhala. Untuk menyembah berhala. Pemicu penyembahan berhala ini, maksudnya pendorong bagi penyembahan berhala ini disebutkan dalam riwayat Imam Al-Bukhari. Al-Imam Al-Bukhari daripada hadis Ibnu Jurayj dari Atha bin Abi Ribah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma saat menafsirkan firman Allah Ta'ala dalam surah Nuh ayat 23. Ketika Nuh berkata, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Ataupun bukan ayat tu. Ayat mereka berkata, yakni sesama mereka, puak-puak Nabi Nuh berkata sama mereka ketika Nabi Nuh mengajak mereka kepada Allah, dia berkata la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la su'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ayat tu. Dan mereka berkata sesama mereka, janganlah sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu, dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, dan jangan pula Suwa', Yaghus, Ya'uq dan Nasr. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan ini adalah nama orang-orang saleh di antara kaum Nabi Nuh alaihissalam setelah mereka meninggal dunia. Syaitan membisikkan fikiran jahat kepada kaum mereka untuk membuat sejumlah patung yang diberi nama-nama mereka di majlis-majlis yang dulunya biasa mereka hadiri. Mereka mewujudkan bisikan jahat syaitan itu. Hanya saja patung-patung tersebut belum disembah. Baru itu maksudnya generasi sebelum tu mereka tak sembah lagi. Ya, mereka hanya
buat patung untuk tazkirah, untuk mengingatkan mereka tentang kuat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni bila mereka tengok patung tu, depa teringat lelaki-lelaki soleh ni, maka akan menambah gemar mereka untuk beribadat sebagai motivasi. Tetapi setelah generasi ni mati habis, datang generasi seterusnya, maka syaitan pun datang bagi tahu kat depa ni, patung ni sebenarnya Tuhan kamu semua, tok nenek kamu yang sembah patung ni, depa sembah, kenapa kamu tak sembah patung-patung ni? Kan. Jadi di situlah bermulanya penyembahan terhadap patung-patung berhala itu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, berhala-berhala yang ada di tengah-tengah kaum Nuh itu selanjutnya muncul di kalangan bangsa Arab. Selepas itu diterbit di kalangan bangsa Arab. Dah lama tenggelam kan patung tadi, maka timbul balik, maka mereka bersembah. Dalam kitab tafsirnya, Ibnu Jarir At-Tabari menyebutkan, Ibnu Humaid bercerita kepada kami, Mihran bercerita kepada kami dari Sufyan, dari Musa, dari Muhammad bin Qais. Ia mengatakan, mereka siapa? Yang lelaki-lelaki soleh itu, Wad, Suwa', Yaghus, Ya'uq dan Nasr adalah orang-orang soleh yang ada di antara generasi Adam dan Nuh. Mereka memiliki banyak pengikut yang menjadi tauladan, yang mencontohi mereka. Setelah orang-orang soleh tersebut meninggal dunia, bila mereka dah mati, para pengikut menjadikan panutan berkata, maksud panutan ni ikutan lah. Mereka berkata, andai kita membuat patung-patung mereka, tentu akan membuat kita lebih rindu untuk beribadah. Kalau teringat mereka, bila teringat mereka, kita akan rasa kuat untuk beribadat. Mereka akhirnya membuat patung orang-orang soleh tersebut. Setelah para pengikut tersebut meninggal dunia dan muncul generasi lain, Iblis datang menemui mereka dan berkata, mereka menyembah orang-orang soleh itu, dan melalui perantara orang-orang soleh itu pula mereka meminta hujan. Akhirnya patung orang-orang soleh itu disembah. Inilah dia sejarah penyembahan patung berhala. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada Urwah bin Az-Zubair. Ia mengatakan, Wad, Suwa', Yaghus, Ya'uq dan Nasr adalah anak-anak Adam. Anak cucu Adam lah maksudnya. Wad yang paling tua di antara mereka dan yang paling berbakti padanya. Anak-anak Adam. Ibnu Abi Hatim mengatakan, Ahmad bin Mansur bercerita kepada kami, Hasan bin Musa bercerita kepada kami, Yaqub bercerita kepada kami dari Abu Mutahhir. Ia menuturkan, orang-orang menyebut Yazid bin Muhallab di dekat Abu Ja'far Al-Baqir yang sedang solat, selesai solat, Abu Ja'far berkata, kalian menyebut-nyebut Yazid bin Muhallab, sungguh ia terbunuh di bumi pertama di mana selain Allah disembah di sana. Kan? Abu Ja'far kemudian menuturkan tentang Wad, ia adalah lelaki saleh, ia amat disukai kaumnya. Saat ia meninggal dunia, kaumnya berdiam diri di sekitar makamnya di sebuah kawasan Babylon dengan sedih. Mereka dengan sedih bertunggu di situ. Okay? Kemudian ketika melihat kesedihan mereka, Iblis berubah wujud menjadi seorang manusia dan berkata kepada mereka, aku melihat kalian sangat sedih ditinggalkan orang itu. Maukah jika aku buatkan patung seperti orang itu di tempat perkumpulan kalian, sehingga kalian akan selalu mengingatinya? Tentu, kata mereka, tentu, boleh. Gitu. Kemudian Iblis kemudian membuatkan patung seperti wujud Wad kepada mereka. Lalu patung itu mereka letakkan di tempat perkumpulan. Mereka selalu mengenangnya saat melihatnya. Mereka selalu mengenang dan menyebut-nyebut Wad. Iblis pun ditawarkan, maukah jika aku buatkan patung sepertinya di rumah masing-masing daripada kalian, agar kalian bisa mengenangnya di rumah. Tentu, jawab mereka, boleh. Iblis pun kemudian membuatkan patung sepertinya
di setiap rumah. Kemudian mereka pun terus mengenang dan menyebut-nyebutnya. Anak-anak mereka melihat apa yang mereka lakukan terhadap patung tersebut. Setelah anak-anak mereka beranak pinak dan tujuan mengenang Wad seperti yang dilakukan kaum pertama lenyap, patung Wad akhirnya dijadikan Tuhan oleh cucu-cucu mereka yang kemudian mereka sembah selain Allah. Patung yang mereka sebut Wad adalah makhluk pertama yang disembah selain Allah. Itu dia. Makhluk pertama yang disembah selain Allah. Rangkaian kisah di atas menunjukkan setiap berhala tersebut disembah oleh sekelompok manusia. Ya. Setiap berhala itu disembah oleh sekelompok manusia. Disebutkan seiring perjalanan waktu mereka menjadikan patung-patung tersebut berbentuk 3 dimensi agar lebih meyakinkan bagi mereka. Setelah itu patung-patung tersebut disembah selain Allah Azza wa Jalla. Dalam menyembah patung-patung ini mereka memiliki banyak sekali cara yang sudah kami sebutkan di bahagiannya tersendiri dalam kitab tafsir karya kami, yang tafsir Ibnu Katsir. Alhamdulillah. Saya kena rujuk pada tafsir Ibnu Katsir sana lah. Kemudian disebutkan dalam kitab Sahihain, yakni dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim. Dari Rasulullah SAW saat Ummu Salamah dan Ummu Habibah menyebut gereja, yang mana mereka menyebut gereja yang mereka lihat di Habasyah bernama Maria. Gereja itu bernama Maria di dekat Nabi SAW. Maria ni Maryam lah. Dia sebut dekat mana? Dekat Nabi SAW. Kemudian keduanya, yakni Aisyah dan Ummu Salamah dan Ummu Habibah, keduanya menyebut keindahan dan patung-patung yang ada di sana. Nabi SAW bersabda, mereka itu ketika ada orang soleh yang meninggal dunia, mereka mendirikan masjid, ya, di atas makamnya, tempat ibadat di atas makamnya. Lalu mereka membuat patung tersebut. Mereka adalah seburuk-buruk makhluk di sisi Allah Azza wa Jalla. Ini cerita dia. Kemudian Nabi Nuh adalah rasul pertama bagi penduduk bumi. Nabi Nuh Allah Ta'ala utuskan dia sebagai rasul yang pertama di atas penduduk bumi. Baik, intinya di saat kerosakan menyebar di bumi, poin dia ketika kerosakan, yakni kesyirikan tersebar di muka bumi dan penyembahan berhala terjadi di segala penjuru, di segala sudut bumi ini terjadi penyembahan berhala. Ya. Allah mengutuskan hamba dan rasulnya Nuh alaihissalam menyeru manusia untuk beribadah kepada Allah semata-mata. Ya. Tidak sekutu baginya dan melarang menyembah apapun selainnya. Jelaslah. Jadi kita dah tahu dah kisah Nabi Nuh ni kan. Cuma ini hanya bacaan sajalah. Bacaan. Nuh adalah rasul pertama yang diutus oleh Allah di muka bumi. Jadi poin dia Nabi Nuh rasul yang pertama. Seperti disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim. Daripada hadis Ibn Hibban dari Abu Zur'ah bin Amr bin Jarir. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis syafaat. Nabi SAW bersabda, mereka yakni ahli mauqif di padang mahsyar datang menemui Adam lalu mengatakan, wahai Adam, engkau ayah manusia. Allah menciptakanmu dengan tangannya, meniupkan sebahagian ruh, yang ruh ciptaannya padamu, memerintahkan para malaikat sujud padamu dan menempatkanmu di syurga. Tidakkah engkau mahu memberi syafaat kepada kami? Syafaat untuk apa? Untuk menemui Rabbmu Azza wa Jalla. Adam menjawab, hari ini Rabbku sangat marah. Belum pernah ia marah seperti ini sebelumnya dan tidak akan marah seperti ini setelahnya. Maksudnya lepas itu tak marah dah sebab mana orang dah dimasukkan ke dalam syurga. Jiwaku yang seharusnya diberi syafaat, Abu Hurairah meneruskan kisah hadis ini sehingga tuntas secara panjang lebar
Seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian saat Allah mengutus Nabi Nuh, Nuh menyeru kaumnya untuk beribadat kepada Allah semata-mata. Tiada sekutu baginya. Tidak menyembah berhala, patung ataupun tagut bersamanya. Mengakui keesaannya dan tiada ilah yang berhak diibadahi, yang berhak disembah dengan sebenarnya, dan tiada Rabb selainnya. Seperti yang Allah perintahkan kepada para Rasul setelah Nuh yang merupakan keturunannya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Hadid ayat 26. Surah Al-Hadid ayat 26. Kita nak baca terjemahan, baik kita baca ayat dia. Muka mushaf, muka surat 537. Muka susah pun nak buka kan. Sekejap ya. 537 tengok apa Allah sebut dalam surah Al-Hadid ni. Ayat dia. Ni terjemahan dia saja. Tadi ayat 26. Dan kami jadikan ayat 26. Sebelum tu surah As-Saffat, dan kami jadikan anak-anak cucunya orang yang melanjutkan keturunannya. Dan surah Hadid ayat 26. 23, 24, 25, 26 di sini. Okey. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab faminhum muhtadi wa katsirun minhum fasiqun. Kita baca tadi ayat ni. Dan kami jadikan kepada kedua keturunannya, keturunan keduanya kenabian dan kitab. Artinya seluruh nabi setelah Nuh berasal daripada keturunannya. Maknanya ya, nabi-nabi semuanya datang daripada keturunan Nabi Nuh alaihi salam. Seperti itu juga Ibrahim alaihi salam. Para nabi itu datang selepas Nabi Ibrahim itu adalah daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Setelah itu Allah berfirman dalam surah An-Nahl ayat 36, semuanya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembahlah Allah sahaja dan jauhilah taghut. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami telah utus rasul pada setiap umat itu, rasul mereka, yang hendaklah kamu semua menyembah Allah Ta'ala saja dan hendaklah kamu jauhi taghut. Kan? Kemudian dalam tu dalam surah lain pula, surah Az-Zukhruf ayat 45, Allah Ta'ala sebut was'al rusulan, kan, datang tanyakanlah kepada para rasul min qablika, yang telah kami utuskan sebelum engkau, adakah kami menentukan Tuhan-Tuhan untuk selain Allah yang Maha Pemurah? Maksud adakah para anbiya ni, Allah Ta'ala suruh Nabi tanya kepada para anbiya, yang adakah, mana kan, kami maknanya menentukan Tuhan-Tuhan untuk disembah selain daripada Allah yang Maha Pemurah. Kemudian surah Al-Anbiya ayat 25. Jadi maknanya nanti insya-Allah kita ulang baliklah tentang perenggan ni untuk huraiannya. Dan kita telah sampai ke penghujung masa dia insya-Allah. Jadi nanti insya-Allah kita ulang balik ini perenggan ni tentang firman Allah dalam surah An-Nahl, surah Az-Zukhruf ayat 45 dan surah Al-Anbiya, untuk kita lihat apa sedikit tentang tafsirannya insya-Allah taala. Jadi cukuplah untuk pagi ini. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات نستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.